Dengar tak? Okay, hai, Assalamualaikum. Okay, Cik Ain sekarang ni tengah masak sotong crispy, sotong celup tepung crispy, tapi Cik Ain just guna airfryer je. So, Cik Ain ada airfryer rice tailor dekat sini. So, kalau you guys nak tahu macam mana Cik Ain buat, macam biasa, tengok resepi ni daripada mula sampai habis, okay? Okay, mula-mula Cik Ain ada sotong kat sini. Cik Ain nak potong dia dulu. Sebab sotong ni sotong besar. Kita nak buang dia punya kulit lah. Okay, ni kita potong tebal-tebal lah sebab kita sendiri nak makan kan. Cik Ain ada tepung gandum. Cik Ain ada tepung jagung. Cik Ain pakai ni serbuk balado. Okay, dia dah siap rasa semua. Dan kita letak sikit baking powder. Okay, cara dia senang je. First, kita kena masukkan ni dalam ni sikit. Nampak tak ada air-air dia kan? Okay, tak apa. Biarkan sebab kita nak jadikan dia ais gam. Okay, kita gaul dia. Okay, so kita ambil kita punya satu sotong ni. Kita letak dalam ni. Kita bedakkan dia. Kita make upkan dia. Okay, kita masukkan je dalam kita punya airfryer bekas ni. Okay, dah. Ibu dia. Bam. Api besar sikit, kita masak je sampai dia siap, okey? Okey, Cik Ain nak spray sikit. Gitu. Sikit je tak banyak. Okey, goreng balik. Okey, so sekarang Cik Ain nak rasa, Cik Ain ambil satu. Nampak ni. Kita guna air fryer je, okey? Dengar tak?